<سؤال> إلا الله، الله أكبر، سبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر، سبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، الله أكبر، سبحان الله. والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر الله الله, الله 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 يا الله Allah, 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 الله. الله. يعمل الله الله يعمل الله يا الله. الله الله يا الله الله يا الله الله يا الله الله يا الله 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 يا الله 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 يا الله الله يا الله الله يا الله الله Allah Allah ya Allah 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 ya Allah Allah ya Allah me يا الله يا الله يا الله يا الحمد لله ولا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله، الله أكبر، سبحان الله والحمد لله، ولا إله إلا الله، الله أكبر، سبحان الله والحمد لله، ولا إله إلا الله، الله أكبر، سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر

الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين والصلاه والسلام على سيدنا ومولانا محمد اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب شرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد أعيني ayat سؤال seterusnya يعني Yang mengandungi perkataan mustaqim Iaitu ayat 213 Dalam surah Al-Baqarah Pada juzuk yang kedua Muka surat 33 Allah berfirman dalam ayat 213 ini Kanan nasu ummatan wahidatan فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وانزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه الا الذين اوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم fa hada Allahu alladhina amanu limakhtalafu fihim min alhaqq bi idnihi wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim adalah manusia umat yang satu pada mulanya manusia itu umat yang satu maka Allah mengutuskan para nabi sebagai pembawa berita gembira dan pemberi peringatan dan dia menurunkan bersama mereka kitab dengan kebenaran untuk menghukum di antara manusia terhadap apa yang mereka perselisihkan di dalamnya dan tidak berselisih di dalamnya melainkan orang-orang yang diberikan yang telah diberikannya yakni diberikan kitab setelah datang kepada mereka keterangan-keterangan kerana kedengkian di antara mereka Maka Allah memberi petunjuk kepada orang-orang yang beriman terhadap apa yang mereka perselisihkan di dalamnya daripada kebenaran dengan izinnya. Dan Allah memberi petunjuk kepada siapa yang ia kehendaki kepada jalan yang lurus. Jalan kebenaran. Jadi hujung ayat 213. Allah berfirman Wallahu yahdi man yasha'u ila siratim mustaqim Dan Allah memberi hidayah atau memberi petunjuk kepada siapa yang ia kehendaki Kepada jalan yang lurus Sebelum ayat 213 ini dalam ayat 212 Allah menjelaskan Zuyyina lilladhina kafarul hayatu dunya Dihiaskan bagi orang-orang yang kafir itu akan kehidupan dunia Wayaskharuna minal ladhina amanu dan mereka Mengolok-olokkan, mereka menghina terhadap orang-orang yang beriman. Walladzina taqaw fawqahum yawmal qiyamah. Dan orang-orang yang bertakwa di atas mereka pada hari kiamat. Atas daripada orang kafir. Wallahu yarzuqu man yashau بِغَيْرِ حِسَابٍ hisabin. Dan Allah memberi rezqin kepada siapa yang ia kehendaki dengan tanpa perhitungan dihiaskan kepada orang-orang kafir daripada ahli Mekah zaman dulu dan lainnya akan kehidupan dunia dalam tafsirul jalalain dia kata bitamwihi faahabbuha bitamwih dengan memperelokkan dunia. Zuyina lil ladzina kafaru al hayatud dunya bit tamwih ay bit tahsin al zahir alladhi batinuhu qabih. Dengan memperlihatkan dunia ini yang zahirnya adalah cantik, dalamnya adalah huduh. Tamuih ni macam kita salut. Um, uh, bekas dah tak elok, kita salut bagi elok. Cincin tu dah turun kala dah. Pergi celup ayam mah pula. Itu dia panggil tamuih. Dia bukan mah betul. Eh. Tapi celupannya. Uh, dunia pun begitu juga. Nampak macam mah. Nampak cantik. Zahirnya cantik batinnya sebaliknya. Apabila mereka melihat kehidupan dunia ini elok, fa'ahabbuha, maka mereka orang-orang yang kufur kepada Allah itu, cinta akan dunia. Lepas mereka nampak dunia itu indah, mereka mempermainkan menghina orang-orang yang beriman. Dah mereka kaya, mereka hina orang beriman yang susah. Dalam tafsir kata, وَيَسْخَرُونَ أَيْوَهُمْ يَسْخَرُونَ مِنَ الَّذِينَ آمَنُوا لِفَقْرِهِمْ Mereka orang-orang Mekah yang kaya-kaya yang musyrikin Mekah menghina akan orang beriman kerana orang beriman itu fakir. Ailiterkihim dunya wa iqbalihim ala al akhirah. Kerana mereka <coughs> meninggalkan dunia dan mereka menuju kepada akhirat. Contoh orang-orang yang fakir yang dihina itu. كبلال وعمار وصحيب رضي الله عنهم اجمعين سبرتي سيدنا بلال الحبشي دان عمار بن ياسر دان صحيب الرومي اي يستهزئون بهم ويتعالون عليهم بالمال Depa yakni mereka yakni penduduk Mekah yang kafir itu mempermain-mainkan memperolok-olokkan menghina orang-orang yang fakir di kalangan para sahabat seperti Sayyiduna Bilal Al-Habashi seperti Sayyiduna Ammar Ibn Yasir Suhaib Ar-Rumi kerana kefakiran mereka Ridwanullahi Alim Ajma'in tak kala Sayyidina Bilal Al-Habashi memeluk Islam Ia disiksa oleh Tuhan dia Dengan siksaan yang amat berat Diheret tengah padang pasir yang panah Diletak batu besar atas badan dia Dia tidak ada yang keluar daripada mulut dia Melainkan ahadun ahad Ahadun ahad Ahadun ahad, ahadun ahad. Ahadun yani Allahu Ahadun Allah itu Maha Esa yang terkandung di dalam suratul ikhlas Qul huwallahu ahada katakanlah Allah itu Maha Esa Dia puji Allah dengan sepatah sifat Allah yang diulang-ulang akibat kesakitan daripada siksaan daripada Tuhan dia Orang kafir nampak kehidupan dunia mereka hebat. Mereka kasih dunia. Mereka pandang hina kepada orang-orang fakir di kalangan orang beriman. Yastahzi'u nabihim wa yata'alawna alaihim. Mereka meninggi diri ke atas orang-orang beriman. Bilmal dengan harta. Sedangkan Allah subhanahu wa ta'ala menyatakan orang yang mereka hina itulah yang akan mulia di akhirat. Kerana orang itu orang beriman, mereka yang akan hina di akhirat kerana mereka tidak beriman. Allah sambung ayat itu walladzina taqaw fawqahum yawmal qiyamah. Dan orang-orang yang bertakwa mengatasi mereka itu pada hari kiamat. doa atas lagi. Sesiapa sahaja yang bertakwa Yang melaksanakan Yang Allah suruh Yang tinggal Yang Allah larang Fauqahum Pasti akan duduk Di tempat yang tinggi Dalam syurga Mengatasi orang-orang Yang kufur dan ingkar Kepada Allah Yawmal qiyamah Pada hari akhirat Wallahu yarzuqu man yasha'u bi ghairi Penutup ayat itu menyatakan Allah memberikan rezeki kepada siapa yang Ia kehendaki tanpa terhitung, yakni rizqan wasi'an, rezeki yang luas di akhirat atau di dunia. Di dunia Allah boleh kalih balik orang yang dihina bertukar jadi kaya orang yang menghina yang kaya bertukar menjadi susah orang yang menghina pada peringkat awalnya dihina pada peringkat keduanya Allah boleh tukar rezeki yang luas di akhirat disebutkan dalam hadis la mawdi'u ahadikum fil jannati khairun minad dunya wa ma fiha satu tempat kamu letakkan cemeti kamu cemeti ni macam macam rotan macam macam apa tongkat ataupun macam rotan yang orang Arab guna duk tiba orang tempat cemeti kamu kamu letak tu lebih baik daripada dunia dan segala isinya tempat se sekecil untuk meletakkan cemeti di dalam akhirat di dalam syurga lebih baik daripada seluruh dunia dan segala isinya. Lamawdi'u sautia ahadikum tempat kamu letak ah rotan kamu tongkat kamu di dalam syurga itu lebih baik daripada dunia dan segala yang berada dalam isinya. Jadi Allah berkuasa untuk menjadikan orang yang dihina itu bertukar menjadi kaya yang dihina kerana kefakiran mereka bertukar menjadi kaya dan orang yang menghina bertukar menjadi bengrak kemudian Allah datangkan ayat yang kita baca pagi ini <tukar> kanana su ummatan wahidatan adalah manusia itu adalah umat yang bersatu Bersatu di atas beriman kepada Allah Itu tafsir Al-Jalalain Lalu mereka berselisih setelah itu Kerana sebahagian nak beriman Sebahagian kufur Dalam tafsir sawi kata Al-fi mabda'id dunya min Adam ila Idris Pada peringkat permulaan ciptaan dunia Manusia bersatu bermula daripada zaman Nabi Adam sampai zaman Nabi Idris. Ada kata daripada Adam sampai zaman Nabi Nuh. Ia yani mereka sebelum itu di atas kebenaran tidak ada perselisih sesama mereka pada zaman itu. Lepas itu bila Allah utus Nabi, berlakulah perselisihan mengikut sebahagian nabi nuh sebahagian melentang nabi nuh ada pendapat menyatakan mereka bersatu di atas kebatilan pendapat ini lemah jadi peringkat awal zaman nabi adam dengan anak cucu nabi adam sampai zaman nabi idris atau zaman nabi nuh umat manusia bersatu di atas kebenaran Kemudian dalam masa-masa mereka berselisih. Maka Allah utus Nabi Nuh AS membawa berita gembira dan menakutkan. Manusia terus berselisih sampai hari ini dan sampai hari kiamat. Allah utus seorang Nabi demi seorang Nabi, seorang Rasul demi seorang Rasul. Manusia tetap berselisih pendapat Yang dapat petunjuk Allah duduk jalan benar Yang tak dapat petunjuk duduk jalan tak betul Sampai zaman kita Sampai zaman umat Nabi Besar Muhammad SAW pun lagu tu Bila Nabi SAW wafat Alim ulama sambung hak Nabi SAW tinggalkan Manusia tetap berselisih Bahkan kui lama kui teruk perselisihan Kenapa semakin teruk? Kerana manusia semakin jauh daripada zaman turunnya wahyu dan kerana manusia semakin jauh daripada alim ulama yang semakin hilang, semakin hilang, semakin hilang tidak berganti. Kalau ganti pun tak sehebat yang diganti. Manusia semakin kekurangan alim ulama di dalam masyarakat mereka menyebabkan mereka berselisih dalam banyak perkara dari semasa ke semasa semakin teruk ma min asrin illa wa ba'dahu syarr minhu Nabi SAW bersabda tidak ada suatu zaman melainkan setelah itu lebih teruk daripada sebelumnya Ulama menghuraikan hadis itu dengan menyatakan kepupusan, kehabis, kekurangan alim ulama dari semasa ke semasa mati seorang alim tidak berganti mati seorang wyb ramai nak ganti yang berhormat letak jawatan seorang ataupun mati ramai nak jadi mencalonkan diri jadi yang berhormat ramai jadi calon nak bertanding tok guru mati tak berganti alim ulama bila meninggal maka banyaklah kejahilan masyarakat yang muncul disebabkan mereka tidak ada tempat rojokan ataupun mereka tidak menghargai rojokan yang perlu mereka lakukan. Mereka tak peduli nak rojok kat siapa. Mereka rojok mengikut emosi dan perasaan mereka. Akhirnya apa isu yang berlaku mereka ulas mengikut buah pemikiran mereka yang tidak berpandukan kepada ilmu yang tepat mereka ulas dengan emosi dengan perasaan dengan suasana dengan semangat dengan orang lain tanpa ada bukti yang kukuh akhirnya seperti yang kita lihat sekarang muncul satu isu depaka ulas dalam Facebook depaka ulas dalam group kadang-kadang kita tengok ulasan tu bukan berdasarkan kepada ilmu Ulasan itu mengikut perasaan dan emosi semata-mata hujah tak ada. Duk kata orang lain tak ada hujah. Depa yang tak ada hujah. Hujah depa hanya perasaan mereka. Kalau ada pun faham pikul lain. Tak sepertinya faham yang dipaham oleh ulama-ulama mu'tabar. Ini masalah yang kita hadapi dari semasa ke semasa akibat daripada kekurangan mubashirin wa munzirin pemberi berita gembira dan pemberi berita yang menakutkan yang menjadi pewaris kepada para nabi Allah berfirman dalam ayat ini apabila Allah utus para nabi ke di kalangan mereka mubashirina pemberi berita gembira kepada orang beriman dengan syurga wa munzirin dan pemberi berita menakutkan pemberi amaran kepada orang yang kufur dengan dengan balasan neraka wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqqi dan Allah turunkan bersama para nabi itu akan kitab-kitab dengan kebenaran Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam diturunkan Quran liyahkum bainahum agar ia menghukum di kalangan mereka liyahkum bihi bainan nas liyahkum bainan nas agar Allah menghukum ataupun agar kitab Allah itu memberikan keputusan hukuman di kalangan manusia terhadap apa yang mereka perselisihkan apa yang mereka perselisihkan kita bercanggah dalam bab A dalam bab B dalam bab akidah dalam bab ibadah dalam bab muamalah dalam bab syariat dalam bab akhlak Perlu rojok kepada kitab Allah. Berselisih dalam bab politik. Kena rojok kepada kitab Allah. Perselisihan dalam apa juga perkara. Rojok kepada kitab Allah dan sunnah Rasulullah SAW. Quran kata. Fa'in Tanazatum fi syai'in. Farudduhu ila Allahi wal Rasul. Jika kamu berselisih pendapat di dalam sesuatu perkara. Maka rojoklah kamu kepada Allah dan Rasul. Nak rojok ke Allah Ta'ala lagu mana? Nak rojok ke Rasulullah lagu mana? Maka rojok kepada Allah itu maksudnya rojok kepada kitab Allah. Rojok kepada Rasulullah itu rojok kepada sunnah Rasulullah. Kitab Allah dan sunnah Rasulullah pun tak boleh nak rojok tahap kita. Kerana ia berbahasa Arab. Kerana ia bahasanya tinggi. Nak faham dan memerlukan kepada alat-alat yang banyak. Maka tidak ada jalan lain melainkan rojok kepada alim ulama. Nak faham Quran kena tengok tafsir. Nak faham hadis kena kena mengaji syarah hadis. Yang disampaikan oleh alim ulama. Bukan boleh faham Quran. Kita baca Quran. Kita faham terui. Ambil hukum daripada Quran. Baca hadis. Tafsir ikut kefahaman kita. Kita bukan tahap itu. Itu tahap ulama-ulama mujtahid yang besar. Maka kita faham hukum hakam menurut kita pegang hukum hakam menurut kefahaman ulama. Itulah jalan yang paling selamat daripada kita faham mengikut fahaman kita. Ulama pula ulama mu'tabar, ulama yang diterima pakai oleh sebahagian besar manusia. Imam Syafi'i, Imam Nawawi, Imam Ibn Hajar, Imam رملي إمام أبو الحسن الأشعري إمام أبو منصر المتريدي إمام السنوسي إمام إمام yang menjadi tokoh dalam bidang masing-masing إمام الغزالي إمام الحداد إمام الشعراني dalam bidang توحيد إمام ني dalam bidang فقه إمام ني تصوف إمام ني إمام ني kepakaran-kepakaran kepakaran mereka yang perlu kita akur dengan kepakaran yang Allah berikan kepada mereka. Muncul hari ini orang-orang yang mendakwa kita nak pegang Quran Hadis. Hak dakwa tu tak karang kitab macam yang dikarang oleh Imam Nawawi. Tak karang kitab seperti mana yang dikarang oleh Imam Ibn Hajar Al-Asqalani. Imam Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah karang syarah Fathul Bari syarah sahih Bukhari Imam Nawawi karang syarah sahih Muslim Imam hakikat karang kitab-kitab Ma'rifatul Sunani wal Asar As-Sunanul Kubra Syu'abul Iman mereka karangan karang puluh-puluh jilid ratus-ratus jilid hari ini walaupun pengajiannya sijil nu sijil ni tapi yang di mereka karang tak seperti mana karangan ulama dulu Tu pun hak depa karang cangkui hak orang lain. Ambil ekonomi sikit, ambil ekonomi sikit, kembang buat buku tesis. Tesis MA PhD. Tak sama dengan ulama-ulama dulu yang luar biasa anugerah Allah kepada mereka. Jadi kita ikut yang jalan yang betul bila berlaku perselisihan ikut ulama yang warasatul anbiya yang mu'tabar yang diterima pakai kepakaran dan kealiman mereka seluruh dunia baru betul. Jadi Quran kata apa? Wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqq li yahkuma bainan nas fi ma fihi. Allah turunkan bersama para nabi itu kitab agar ia menghukum di antara manusia terhadap perselisihan mereka. Wa ma fihi illa alladhina utuhum. Dan tidak berselisih padanya pada agama itu Melainkan orang-orang yang diberikan kepadanya akan kitab Perselisihan itu bermula daripada zaman turun kitab Al-Ikhtilaf min ahdi inzalil kutub Sampai akhir zaman Illa alladhina utuhu min ma ja'atuhumul bayyinat lalu beriman sebahagian dan kufur sebahagian setelah setelah datang kepada mereka itu albayyinat keterangan-keterangan yakni alhujajul al hijajul zahirah hujah-hujah yang jelas ke atas keesaan Allah dan yang lainnya ba yang bainahum kerana dengki sesama mereka sesama orang kafir setelah mereka berselisih nabi dan rasul membawa pemberi peringatan dan memberi menakutkan lalu muncul dua golongan golongan yang selamat golongan yang Allah berikan bimbingan dan petunjuk Allah sebut fa hadallahu allazina amanu limaqtalafu fihi minal haqq biiznihi Lalu Allah memberi petunjuk kepada orang-orang yang yakin, yang beriman terhadap apa yang mereka perselisihkan padanya. Berupa kebenaran dengan izinnya, ay dengan kehendaknya. Min al-haq, ay min lil bayan. Bi iznihi, ay bi iradatih. Allah yang berkehendak. Orang ni aku bagi petunjuk, orang ni aku tak bagi. Jadi ila sirat mustaqim kepada jalan yang lurus kepada jalan yang benar inilah alas inilah penjelasan Allah kenapa tak semua manusia yang duduk dalam kebenaran dan kenapa tak semua duduk dalam keburukan kenapa manusia tetap terbahagi dua kerana sebelum Nabi Adam turun atas muka bumi Allah dah pesan kepada Nabi Adam, pesan kepada Sayyidina Hawa, pesan dan beritahu kepada iblis. Qulnah bitu kami berfirman turunlah kamu ke muka bumi. Ba'dukum li ba'din adu, sebahagian kamu akan bermusuh dengan sebahagian yang lain. Perselisihan berlaku sebelum manusia turun atas muka bumi. Bila turun atas muka bumi manusia berselisih. Sampai kiamat tinggal dalam perselisihan itu kita nak masuk belah mana ya nak masuk kumpulan A ke kumpulan B kumpulan kanan ke kumpulan kiri tinggal kita nak pilih di samping kita berusaha berdoa kita kena meyakini bahawasanya pemberi petunjuk yang sebenar hakikatnya ialah Allah zahirnya ada hakikat Allah taala bagi petunjuk zohernya adalah terdapat jalan-jalan petunjuk yang perlu diusahakan seperti mempelajari Quran, mempelajari hadis, mendampingi alim ulama yang menyampaikan Quran hadis. Mempelajari Quran Syahr Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran hudan linnas. Bulan puasa Allah turun Quran sebagai petunjuk kepada manusia. Mempelajari hadis Wa innaka latahdi ila siratim mustaqim Sesungguhnya engkau memberi petunjuk kepada jalan yang lurus Mendampingi alim ulama yang mempelajari dan menyampaikan Quran Hadis Wa ja'alna minhum a'immatan yahduna bi amdina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun kami jadikan di kalangan mereka imam-imam yang membawa petunjuk. Jadi tiga-tiga itu disebut petunjuk. Quran disebut petunjuk. Hadis disebut petunjuk. Ulama disebut petunjuk. Aimmatan yahdun imam-imam yang memberi petunjuk maka hakikatnya yang memberi petunjuk adalah Allah zahirnya Allah terletakkan petunjuk yang aku bagi itu perlu diusahakan cara nak usaha dampingi tiga perkara dampingi Quran dampingi hadis dampingi alim ulama yang menyampaikan Quran hadis Tiga ni sumber petunjuk kita. Disebutkan dalam ayat-ayat Quran yang kita baca tadi. Maka tegak minta petunjuk tapi tak pergi cari tak boleh. Seperti orang sakit minta ubat tapi tak mau makan. Seperti orang lapar cari nasi tengok saja. Seperti orang haus dahaga dapat air tak minum tuang atas tanah. Minta air sejuk orang bagi air dia tuang atas tanah. Tu perangai budak dua tahun. Budak umur dua tahun, tiga tahun minta air. Mak-mak dia, mak dia bagi dia tuang. Dia minta nak minum, rupanya bukan nak minum. Kita cari air nak minum bagi hilang dahaga. Kita cari nasi nak makan bagi hilang lapar. Bila nasi dapat, tak makan. Bila air dapat, tengok saja. Maka tak betul. Orang sakit, minta ubat kat doktor nak makan ubat. Balik ubat lempak. Makan pun tak terikut jadual. Lepas makan tak pantang. Kuih teruk lagi sakit. Maka orang yang membaca Ihdi Nasrat Al-Mustaqim dalam semayang, luar semayang. <coughs> dia tak minta petunjuk saja. Dia tak pergi cari. Serupa orang minta ubat, dia tak makan ubat. Serupa orang minta nasi, dia tak makan nasi. Orang ni pemikiran dia ada tak betul. Maka Imam Ghazali rahimahullah kata, Al-'ilmu bila 'amalin junun wal 'amalu bila 'ilmin la yakun. Ilmu tanpa amal itu adalah gila. Amal tanpa ilmu adalah sia-sia. Pasal -sia. apa dia kata ilmu tanpa amal itu gila? Kerana kita cari ilmu yang wajib untuk kita buat, yang wajib, kita cari ilmu yang haram untuk kita jauhi yang haram, tiba-tiba dapat tak seperti mana yang kita cari. Maka kita dianggap gila. Dalam menghuraikan kata-kata Imam Ghazali rahimahullah itu ada seorang ulama dia kata kalau kita berjalan kaki kita kena tik ayam, kaki kita kena tik lembu, maka kaki kita kotak kena najis. Kita pun pergi minta ayak ke orang, mai ayam satu jak, mai ayam satu timba. Untuk apa orang tanya nak ambil ayam tu? Nak basuh tik lembu di kaki aku ni kotak ni. Bila orang bagi ayat kita tak basuh, kita pegang saja atau kita tuang saja atas, atas tanah, tak basuh pun kaki kita, lembu tak hilang. ayam saja, ayam dapat. Dapat ayam tujuan asal nak basuh najis. Najis tak dibasuh, ayam tu hanya di simpan, ditengok saja. Maka orang kata, "Ha ni gila." Awak Tik lembu kena di kaki hang kotak hang cari ayam nak basuh tiba-tiba dapat ayam hang tak basuh pun hang tengok saja tik ayam tu tik lembu tu maka orang yang kakinya kena najis tujuan dia cari ayam yang mutlak untuk cuci najis tiba-tiba bila ayam tu dapat dia tak guna pun untuk cuci najis najis masih kekal ayam tu simpan tengok saja orang kata dia ni tak betul pemikiran dia ni gila ni Maka Imam Ghazali kata ilmu tak diamalkan tu gila. Ilmu yang mana? Yang wajib dan yang haram. Yang wajib dia tahu tapi dia tak buat. Dia tahu semayang lima waktu wajib dia tak mau semayang. Dia tahu apa mencuri itu haram dia nak curi juga. Dia tahu menjudi menjudi itu haram dia nak menjudi juga. Bila dia tahu benda haram dia tak tinggal, dia tahu benda wajib dia tak buat, dia tak betul. Maka kata ulama kalau kita melihat orang yang cari duit lepas dapat duit dia pi tengah jalan dia lempak duit ah dia ambil duit dia nok 50 ke semua nok 10 semua ataupun 1 semua dia tauk gitu ah tauk tepi jalan tu tauk dalam sungai tauk atas jebul lebuh raya orang kata dia ni gila ni pasal lempak duit Limpak benda yang bagi manfaat kat dia. Tak cerdik ni. Bodoh. Pasal apa bodoh? Dapat duit limpak. Kata ulama, kalau kita tengok orang dapat duit, dia tahu duit, kita kata dia bodoh. Kerana duit tu dia boleh guna untuk beli yang no ni, beli ni. Maka orang limpak agama lagi bodoh. Kerana dia tak ada peluang nak dapat syurga. Hak lempak dunia kita kata tak betul sekarang kerana dia boleh guna untuk manfaat keduniaan dia makanan dia dilempak sedangkan dia nak, nak makan memerlukan makanan itu makanan tu elok bukan basi pun duit dia yang elok bukan terkoyak bukan tak laku dia lempak duit tu dianggap tak betul kerana dia cari duit untuk guna beli baju beli berah, beli gula tiba-tiba dapat duit tahu itu saja tau land sungai tau atas jalan raya orang kata ni pemikiran tak betul pasal duit ada lempak. kalau lempak duit yang sementara manfaatnya adalah salah maka orang yang melempak ajaran agama yang Allah wajibkan dia tak buat yang Allah haramkan dia buat lagi-lagi salah kerana kenapa kerana duit ni guna sementara atas muka bumi tapi agama dia nak guna di dunia sampai masuk syurga Tiba-tiba dia tak mau masuk syurga dengan dia ketepikan agama. Tiba-tiba dia tak mau apa hidup bahagia dengan dia tolak ajaran agama atas muka bumi. Maka menolak agama ni mengundang kemudaratan dunia akhirat. Allah berfirman dalam surah Taha wa man an zikri fa inna lahu ma'isatan barang siapa yang berpaling daripada mengingatiku yakni daripada membaca kitab aku dan beramal dengan kitab aku baginya kehidupan yang sempit kehidupan yang huru-hara kehidupan yang kacau bilau kehidupan yang teruk kalau mereka tidak mengingati aku di di, di, di dunia di akhirat <tuh> wa yaumal qiyamati a'ma kami bangkitkan dan himpunkan di akhirat dalam keadaan buta di dunia mata celak bangkit akhirat jadi buta dia tanya Allah taala pasal apa jadi buta qala qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira dia kata ya Allah ya tuhanku kenapa engkau bangkitkan aku dalam keadaan buta dulu di dunia aku melihat Allah taala jawab qala kadzalika atat ka ayatuna fanasitaha wa kadzalikal yawmatunsa Allah taala jawab Qala kadhalika. Allah berfirman, demikianlah atat ayatuna telah datang kepada engkau oleh ayat-ayat kami. Fanasitaha, lalu engkau lupakan ayat itu. Wa kadhalikal pada hari ini engkau dilupakan. Macam mana lupa? Oh kalau kira lupa ayat, kita lupa banyak ah, bukan kita ingat apa pun. Ah qulu Allah ingat, atas-atas tak ingat. Maksud lupa ayat itu lupa hukum hakam yang di di pan, diberikan panduan oleh ayat itu. Ayat kata aqimus salah dirikan semayang. dia tak semayang. Wa atu zakah. keluar zakat dia tak keluar zakat. Kutiba alaikumus siyam difardukan kata kamu puasa, mai bulan puasa dia tak puasa. Quran kata wa harrama al riba Allah haramkan riba dia terlibat dengan riba dia tak ingat maksud ayat yang mengharamkan sesuatu perkara yang mewajibkan satu perkara dengan dia meninggalkan benda yang wajib dengan dia tak buat benda yang haram dia tak tinggal itu maksud lupa ayat ayat kata qul lil mu'minin yaghuddu min absarihim katakan kepada orang beriman lelaki jaga mata dia tak jaga mata Kullil mukminat yakdut namin absori hidna. Katakan kepada orang perempuan yang beriman jaga mata. Dia tak jaga mata. Quran kata jangan mengumpat. Dia mengumpat juga. Quran kata jangan bohong. Dia bohong juga. Ayat-ayat Allah sampai ke telinga dia. Dia lupa hukum hakam itu ketika dia nak buat bercanggah dengan hukum hakam itu. Dalam hukum ijma' ulama' kata riba tu haram. Masa dia nak buat riba, dia nak terlibat dengan riba. Dia tak tulis ulama' kata, kata ulama' kata. Aku lupa ayat kata riba haram, aku tak peduli. Hari ini kamu dilupakan kerana dulu ayat kamu ayat aku pergi kat telinga kamu. Kamu buat tak kamu buat lupa dia. Allah bagi amaran kepada orang yang pernah mendengar ayat Allah tentang halal, tentang wajib haram tiba-tiba yang wajib dia tak mau buat, yang haram dia tak mau tinggal. Engkau dilupakan hari ini, engkau dibutakan hari ini, sedangkan dulu engkau melihat, selalu engkau mendengar kerana engkau tak peduli kepada ajaran Allah Subhanahu wa taala. Di dunia hidup dah tak bahagia lintang pukang dah, di akhirat lagi teruk. Allah bagi peringat dalam Al-Quran jangan sampai kita melupakan ayat Allah dan meninggalkan ayat Allah kerana di dunia dah jadi tak ketahuan halalah. Mai syaitan bangka kehidupan yang tak ketahuan, kehidupan yang sempit. Walaupun dunia ini luas, dia rasa sempit kerana dia mengenepikan ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala. Allah sebut dalam ayat ini من بعد ما جاءتهم البينات فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه Lalu Allah beri hidayah kepada orang beriman terhadap perselisihan mereka tentang kebenaran dengan keizinnya. Wallahu yahdi man yasha'u ay hidayatahu ila siratin mustaqim ay tariqil haqq. Allah memberi petunjuk kepada siapa yang ia kehendak untuk ia memberi petunjuk kepada jalan yang lurus. Jadi kesimpulan dia, sebagaimana kita masak nasi untuk kita makan, bila nasi masak jangan tengok saja makan. Lepas makan hilanglah lapang kita. Seperti mana kita cari minuman untuk kita minum, bila dapat minuman jangan tengok saja perlu kita minum barulah hilang haus dan dahaga kita. Maka petunjuk Allah pun kena cari. Jangan seperti mana makan minum kita dengan tunggu orang umai suap dalam mulut kita. Jangan tunggu orang umai ayak depan hidung kita. Kita kena cari. Nasi kena cari, ayak kena cari, duit kena cari, rezeki kita dapat minta tapi kita pergi kerja cari duit. Sebagaimana kita minta rezeki warzuk ni, kita cari rezeki, maka kita minta petunjuk, kita kena cari petunjuk. Jangan minta saja cari tak mahu. Minta rezeki kerja segan tak jadi. Minta makanan cari cari tak tak jadi. Minta saja tunggu saja tak boleh. Maka kena ada himpunan antara permintaan dan usaha. Sebagaimana bak rezeki kita minta kita tak menganggur kita bekerja cari rezeki maka petunjuk pun minta tak boleh menganggur minta petunjuk mengaji tak mau tak jadi minta petunjuk kena baca Quran, minta petunjuk kena mengaji hadis, minta petunjuk kena mengaji tauhid, fiqh, tasawuf, kena mengaji di samping kita minta kita berusaha mencari apa yang kita minta. Bila dapat kita guna menurut yang sepatutnya, maka itulah golongan yang mendapat petunjuk yang disebut wallahu yahdi man yashau ila siratin mustaqim. Kita berhenti tadi dulu ayat yang berikutnya nanti kita tengok pula dalam surah berapa yang ada perkataan siratim mustaqim wallahu alam bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi barik wa salim ya Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa alimna ma wa rzuqna 'ilman yanfa'una bi rahmatika ya arhamar rahimin Allahumma arinal haqqo haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arinal batila batilan warzuqna jitinabahu ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب